Oh. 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 Ya, ampun. Ah. Ala. Bitch. Gini buat. Akan tu TikTok. Ha. Cina revamp masih boleh guna revamp. Bila masa dia revamp ke? Bila masa curi revamp? Dia bukan kena nerf. Passive dia pun still sama. Dia just letak indicator dia passive tu. Belum ni tak ada. Tapi passive dia still sama. Ah, faham? Faham ke tak faham? Still sama guys. Tak ada kena nerf ke apa. Are you ready? Are you ready? Oh. Ya ampun, boleh dapat lah tu guys. Satu hit je tadi, boleh dapat. Wait. Ah. Habis kau. Alamak. Ada pak kuitot. Ult is ready. Sanggup dia simpan purify ke? Sebab simpan purify tunggu saya kick. Ini kita mau kreatif. Jom. Jom satu. Oi. Tahu. Bukan. Lari. Tidak. Boleh. Kaiting mati. Aduh, buka kaiting tu. Triple kill. Ready.
ampun. Ah, kacau lah benda tu. LOL. Aduh. Dash pula. Wait. Go. Mati ni. Oh, kasi mati. Push. Sepek. Oh, sepek. Itu sepek. Mantap. Hey! Hey! Lilat. Oh! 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 Ah. Alah. Gila gila buat. Akan tu TikTok. Ha. Bam. Sabar dulu. Wih, tanya. Alah. Let's go. Oh, look. Oh, nak look. Diorang nak look. Diorang nak look dah. Hilang, bos. Easy. Ya ampun. Adakah kita yang hilang? Freestyle dulu, bos. Mantap. Victory. Banyak skin cok apa yang tak suka. Skin special. Skin special. Ah, skin special lah. Ini special buruk.
Tak tahu macam mana passive lightning Tracheon ada. Saya tak tahu. Ini Tracheon. Lightning Tracheon. Okay.